Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrah sadri wa yassir amri wa hlulu min lisani yafqahu qawli amma ba' Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad Alhamdulillah Rabbil Alamin Kepada sahabat-sahabat sekalian, tuan-tuan dan puan-puan Dan kepada semuanya warga MBC My Dental Care dan juga sahabat-sahabat di luar sana alhamdulillah hari ini kita dah memasuki hari yang ke-18 dalam bulan Ramadan 1442 Hijrah alhamdulillah jadi kita sangat-sangat bersyukur kita masih lagi diberikan kesihatan kita masih lagi diberikan kebahagiaan bersama dengan keluarga tercinta orang-orang di sekeliling kita dan insya-Allah kita mencari reda Allah mencari kejayaan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. So, sahabat-sahabat sekalian, hari ini kita sangat-sangat bertuah untuk kita mendengar majlis ilmu berkaitan dengan Tazkira Ramadan bersama dengan seorang yang tak asing lagi kepada kita semuanya iaitu Al-Fadil Ustaz Muhammad Yaakob Yusra. Alhamdulillah. ya. Nah, jadi uh, sedikit saya nak memperkenalkan kepada Ustaz uh, Yaakob Yusra. Uh, saya telah mengenali beliau lebih kurang dalam tiga tahun ini, ya. Walaupun uh, banyak membuat dakwah, -dakwah ya, berceramah secara bebas, tetapi dalam dunia bisnes, dalam dunia management, dalam dunia menguruskan tim beliau adalah salah seorang yang giat untuk mendalami ilmu-ilmu ini. Maknanya bukan semata-mata kita berbicara tentang Al-Quran, hadis dan sebagainya. Tetapi sebenarnya bagaimana menguruskan tim, bagaimana dalam dunia bisnes itu sendiri. Dan yang paling penting, bisnes yang kita dapatkan itu adalah yang mendapat dunia dan juga akhirat itu ya sangat rugi sekiranya kita dah hanya kaya di dunia tetapi kita fakir di akhirat. Ha jadi hari ini kita bersama-sama dengan Ustaz Yakub kita akan mengupas tajuk berkaitan dengan jutawan Ramadan. Kita nak uh, kaya di dunia ini terutamanya di bulan Ramadan ini dan insya-Allah juga di akhirat ya. So selamat datang kepada pendadil Ustaz Yaqub Yusra. Apa khabar Ustaz? Baik, alhamdulillah, sihat. Dr. Aslan sihat ke? Alhamdulillah, Masalah. sihat walafiat. Kalau nampak Ustaz sekarang ni sangat-sangat busy di bulan Ramadan ni Ustaz <laughs> eh. Insyaallah. <laughs> Dengan club 4 AM club. Subhanallah. Ya. Yeah? Kita biasa dengar macam buku ada 5 AM club. Tapi Ustaz buat 4 AM club. Masyaallah, ya. Yeah? Ha, jadi tanpa membuang masa, uh, saya persilakan Ustaz ya untuk uh, membuka bicara pada hari ini berkaitan dengan tutawan Ramadan. Silakan Ustaz ya, Insyaallah. Okay, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, semua alhamdulillah uh, yang saya hormati kekanda saya Dr. Aslan Bacho dan semua rakan-rakan daripada My Dental Care ataupun MDC Uh, untuk bila sebut MDC ni kami ada sejarah ataupun momen waktu nak penjenamaan Murtada Dakwah Center uh, kami nak pi buat my APO ataupun nak pi buat trademark So bila nak daftar baru saya teringat is kawan saya Ustaz Dr. Dr. Aslan pun MDC juga. Kan? Uh, asalnya asalnya Murtada Dakwah Center Stand to Madad itu asalnya MDC. Tetapi saya tengok is nanti clash dengan MDC Dental Care eh uh, tu yang saya decide kata jom kita fikir nama ataupun stand yang baru daripada Murtad Center itu maka kita jenamakan dengan Madat. Ha uh, Madat pun sesuailah dengan namanya kita minta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So bila sebut MDC ni so ada sentimental value sebenarnya masya-Allah bersama uh, dengan sahabat saya Dr. Aslan so, Bacu Ustaz, nanti kita dapat uh, collaboration insya-Allah MDC tu kita boleh release sama Ya yeah, MDC insya-Allah. Madat ha uh, masya-Allah Uh, so saya yakin ada percaturan Allah yang terbaik maka saya sangat mengkagumi sahabat saya Dr. Aslan Baco yang bukan hanya uh, menampak nampak uh, kebaikan dalam memberi apa uh, ni memudah cara urusan orang dalam seorang tetapi bawa medical care kepada level yang lain kan semua orang ada gigi so kita nak sebaik mungkin gigi itu diperbaiki dan di lebih baik pulih lah kan. Ha, ni kadang-kadang tengok, tuan-tuan nak -tuan, kadang-kadang kita nampak gigi ni benda yang kecil tapi sebenarnya dalam Islam benda yang sangat besar. Sebab tu Rasulullah ajarkan kita sebelum solat barang siapa yang bersugi. Bersugi tu untuk apa? Untuk kebersihan gigi. Untuk kebersihan mulut ni. Kan, diberikan ganjaran pahala 70 kali lebih baik daripada orang yang tidak bersugi. Nak apa Islam tekankan soal kebersihan mulut, kebersihan gigi. Ah Nama namakan maka sebab tu satu perjuangan yang besar yang dibawa oleh MDC My Dental Care untuk uh, nak bawa kebersihan yang sama yang Islam ajarkan insyaAllah Saya doakan mudah-mudahan diberikan kekuatan untuk terus uh, uh, memanfaatkan melebarkan sayapnya ke serata dunia bukan Malaysia insyaallah. Baik tuan-tuan rahmat amin, Allah insyaAllah. Subhanahu Wa Taala untuk amin. perbincangan kita dalam tempoh setengah jam sebab kita hari ini Mencumburui waktu Jumaat. Kan? Jadi kita ambil lebih kurang 12.30 untuk kita berhenti tetapi kita nak berbincang satu tajuk yang best dan mahal tajuk ni berkaitan jutawan Ramadan. Tuan-tuan dalam hidup kita saya yakin kalau ada 100 orang yang sedang menonton sekarang ni kan kalau kita offer kan ada orang offer kita uh, Dr. Aslan nak ada seorang sejuta, saya yakin semua orang nak. Ha, tak ada orang yang kata, tak nak Dr. Aslan, saya tak nak jadi jutawan. Kan? Kalau tak nak tu, pergi buat urine test. InsyaAllah, pagi tadi dia sarapan pil kuda lah kot. Kan? Dia sahur tadi pil kuda lah kan. Hakikat semua orang nak jadi jutawan. Semua orang nak ada harta. Semua orang nak ada duit yang banyak. Kan? Tetapi tuan-tuan, uh, bila bercakap tentang duit yang fizikal semua nak tetapi tuan-tuan sayang bulan Ramadan Allah janjikan semua manusia boleh jadi jutawan Tanpa perlukan duit pun boleh jadi jutawan. Dan boleh menjadi jutawan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dari sudut amalan, dari sudut amalan. Kan? Banyak amalan yang kita boleh buat. Ramadan ni bukan hanya semata-mata solat tarawih. Ramadan ni bukan semata-mata hanya imsak alil muftirat yang menahan lapar dan dahaga, tak makan tak minum. Ramadan juga adalah bulan yang Allah memberikan tarbiyah kepada kita. Tuan-tuan, Ramadan adalah bulan tarbiyah. Kenapa bulan tarbiyah? Buktinya cuba tengok Bulan Ramadan Allah ajarkan kita sebenarnya boleh je kita bangun awal sebelum subuh. Kan? bulan lain susah kita rasa mana boleh nak bangun sebelum subuh, mana larat, tak ni lah apa semua sibuk kerja dan sebagainya. Tapi Ramadan Allah ajarkan kita bangun pukul kalau yang ibu-ibu bangun kadang pukul 4 pagi, 4.30 pagi untuk siapkan juadah sahur kepada keluarganya. Yang kita pun laki-laki ni pun bangun kadang-kadang pukul 5 pagi, lima setengah pagi untuk menjamah makanan sahur. Maka kita Allah ajarkan kita. Bulan Ramadan, tuan-tuan dan saya boleh bangun sebelum subuh. Ha, nah, guru saya disebut apa? Nah, Syekh Abdul ni, Allah SWT, Dr. Daud Abu Bakar. Dia kata apa? menulis waktu sebelum subuh. Satu jam lebih baik daripada menulis waktu yang lain. Maksudnya kalau kita bangun pagi itu kita mula-mula kita belajar atau kita buat sesuatu benda yang memerlukan keringan otak lebih baik berjam-jam daripada waktu yang lain. Sebab tu tadi kalau kata kenapa saya wujudkan 4am club saya saya melihat bagaimana Robin Sharma menulis buku 5am club. Dia bukan Islam tuan-tuan tetapi hmm. dia menulis tentang apa yang Rasulullah ajarkan. Nabi kita sebaik-baik waktu kita dengan Allah adalah ketika 2/3 malam. Waktu mana 2 per 3 malam di antara pukul 3 Sampailah pukul 6 pagi. Maka sebab tu kita wujudkan 4am club. tuan Alhamdulillah ramai yang join. Awal Ramadan baru ni 255 ribu orang yang join bersama kita dalam 4am club tersebut. Tak terjangka kita eh pukul 4 pagi siapalah banyak sangat ni bangun ni. Allah yang menggerak yang jentik hati untuk bangunkan semua orang. Ha, kalau kuliah waktu lah mungkinlah tak ada masalah. Tapi nuh no, pukul 4 pagi, pukul 5 pagi. Eh, ya Allah. Maka sebab tu jangan takut. Nah, sebab tu Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad, jutawan yang kita nak bincangkan adalah jutawan akhirat. Maka apa yang kita boleh maksimumkan dari sudut amalan. Maka di antara benda yang saya nak, nak cerita kepada tuan-tuan dalam tempoh lebih kurang setengah jam ini, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka yang paling mudah adalah dengan Al-Quran. Dengan Al-Quran. Saya yakin tuan-tuan kita semayan tarawih tuan-tuan usaha untuk tak tinggalkan. Ha, dalam yang lain kita dah cuba untuk buat. Maka dua benda yang kita akan kita akan highlightkan hari ini macam mana nak jadi jutawan akhirat yang pertama dengan Al-Quran, yang kedua dengan sedekah jariah. Quran yang kita nampak biasa itu sebenarnya sangat luar biasa. The only buku yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan menjadi mukjizat kepada Rasul dan bertahan sampai kiamat. Kitab-kitab suhuf yang lain. Suhuf ni maksudnya kita kita yang lain. Injil, Taurat, Zabur dan ada suhuf suhuf ada lebih kurang 100 suhuf yang lebih. Suhuf ni maksudnya mukjizat yang Allah turunkan kepada Rasul dan nabi-nabi yang dulu juga tetapi nabi-nabi yang tidak menjadi kewajipan tu kita ingat. Yang wajib kita ingat beriman dengan kitab ni empat ya. Kan? Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Ada pun banyak lagi suhuf-suhuf yang lain tu. Ini buku-buku yang Allah turunkan, kitab-kitab Allah turunkan kepada Rasul dan Nabi yang lain. Yang tak wajib untuk kita ingat. Baik, yang lain ni Zabur, Taurat, Injil, maka mereka ada zaman dia saja. Ha, ketika Nabi Nabi Musa, maka mereka beriman dengan kitab tersebut, selepas itu dah tidak. Dah tak valid dah. Ha, nah, zaman Nabi Isa diberi iman dengan tu, lepas tu tak dia dah. Nabi Nabi Daud cakap tu, lepas tu habis dah. Tetapi Al-Quran ni Allah jadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diguna pakai sebagai mukjizat Rasulullah dan saat Rasulullah wafat pun, masih lagi Al-Quran itu menjadi rasional sampai kita hari ini. 1,400 tahun dah Rasulullah wafat, masih lagi bermanfaat kepada kita. Itu Al-Quran. Bestnya pada Al-Quran ini, tuan-tuan, Allah -tuan, SWT, Allah menjadikan Al-Quran ini uniknya, dia bawa manfaat kepada bukan kepada manusia, kepada alam tu sendiri. Alam tu dapat manfaat daripada Al-Quran. Seekor unta yang sedang mengamuk, Kan? Dia sedang mengamuk, maka Rasul datang kepada Rasulullah, Rasulullah bacakan dengan satu ayat Quran, maka terih unta tu jadi elok. Seorang yang sedang buta datang bertemu dengan Rasulullah, Rasulullah bacakan dengan ayat Quran, sembuh penyakit dia. Menunjukkan bahawa Al-Quran itu baik kepada alam. Dalam segi perubatan, tuan-tuan boleh buka satu kajian dibuat oleh di, dalam satu buku nama The Miracle of Water. Tuan-tuan boleh tulis buku tu. Baik tentang buku ni. Tuan-tuan biasanya orang-orang yang terlibat dengan perubatan ni, tuan-tuan boleh buka The Miracle of Water. Buku The Miracle of Water ni ditulis oleh a uh, Dr Masaru Emoto. Ha tuan-tuan boleh buka The Miracle of Water by Masaru Emoto. Ha buku ni ditulis pada tahun 2007 dan pada tahun 2008, 2009 buku ni di antara top sell di dunia. Ha dia pernah menjadi viral ana uh, yang ditulis oleh Dr Masaru Emoto, doktor daripada Jepun yang merupakan presiden air dunia. Ah ha, maksud dia pada gabungan-gabungan setiap negara ni membincangkan soal masalah air, air ni maka dia presiden dia. Hebatnya Dr. Masaru Emoto ni. Baik tuan-tuan, kalau tengok dalam dalam uh, The Miracle of Water, dia kata apa? Air ni juga mendapat faedah daripada Al-Quran. Nah, maksudnya, air-air yang dibacakan dengan ayat Al-Quran, tuan-tuan boleh buka dalam kajian tersebut, dia buktikan dalam kajian dia menunjukkan sifat air itu berubah kepada air yang dipanggil structure diamond, anti-clockwise. Air, air mineral ni, tuan-tuan, Allah jadikan dia ada enzim-enzim yang dia, molekul-molekul di dalamnya yang dia serabut. Dia selera Kalau tengok dalam mikroskop, dia buat kajian. Tuan-tuan boleh tengok dalam dalam buku The Mercury of Water. Boleh buka dalam YouTube. Tetapi bila air yang dibacakan dengan ayat Quran, maka dia kitaran dia jadi struktur. Yang tadinya selera, disebabkan ayat Quran, maka dia jadi struktur. Dan struktur itu mengikut daripada arah lawan kiblat. Eh, arah anti eh, lawan jam. Lawan arah kiblat lah. Dia ikut pusingan tawaf tu. Dan dia berbentuk diamond. Masaru Imoto ni dia kata pelik disebabkan hanya disebabkan ayat Quran. Kalau baca benda lain tak? Kau nyanyi lagu Blackpink. Kan? Tut, tut, turut, tut, tut. Dia tak ada apa. Tidak berubah pada sifat air. Adapun the only adalah Al-Quran. Dibacakan oleh siapa pun. Orang Malaysia baca. Orang luar negara baca. Dengan syarat ayat Al-Quran. Maka sifat air itu berubah kepada structure diamond. Ha, maka dia sampai peringkat Nasar Imoto ni. Allah kurniakan taufik hidayah pada dia. Dengan asbab pengkajian dia tentang air kaji pasal ayak sampai dapat taufik hidayah. Kita minum ayak sampai kembung, boroi perut-perut. Lah, tinggal semayang hantu raya suruh. Ya, Ustaz eh, Kita... Ha, saya nak tambah sikit Ustaz Yaakob. Ya? So, bila kita bercerita tentang uh, air ni kan, tubuh badan kita, actually 80% adalah komposisinya adalah air. Ustaz. Ya? Yeah. Jadi, itu air yang dibacakan di dalam botol. Macam mana sebenarnya kita yang membaca Al-Quran itu sendiri, yang mana badan kita sebenarnya 80% komposisinya adalah air. Masya so, Allah. Ha, itu satu fakta satu Selamat fakta yang, ba yang baik, yang baik itu, Doktor. Ha. Maksudnya, bayangkan kalau air botol yang tak ada jasad, macam manusia ni pun dibacakan ada faedah tak kalah pada tubuh badan manusia yang menjadi 80% dominan pada tubuh badan tu. Ayak lagi lah. Kan? Sebab tu orang yang banyak berdamping dengan Quran, Allah akan memberikan pakaian yang baik pada akhlak dia. bukan nak kata, oh dia kata ustaz ada je orang yang menghafal Quran, panggil huduh. Ada, jangan bimbang. Ada ujian ke atas dia. Allah tak hantar. Allah ni setan tak hantar yang pangkat saja. apa. No, dia hantar yang kenal, full kenal. Sebab apa? Tahu dia ni hafal Quran. Yang tak hafal Quran, dia hantar prebek bodoh tu ya. Prebek sapu tu ya. Hmm, kena dah kan maka ujian Allah tetap bagi tetapi dari segi kita al-Quran itu bayangkan orang bukan Islam meyakini bahawa ketika air yang dibacakan dengan ayat al-Quran itu dah memberi faedah bayangkan tuan-tuan pada kita yang beragama Islam mengambil faedah mukjizat yang Allah turunkan kepada Rasulullah dan kepada kita semua ni kita ambil sebagai faedah baca banyak-banyak ya Allahu Rabbi kan lagi-lagilah maka sebab tu ada satu satu hospital Uh, dia tanya kepada saya di antara hospital Andorra kan, uh, sahabat kita juga, Dr. Kamsiah. Dia tanya berkaitan ustaz boleh tak dibaca maksudnya ketika dalam wad, dalam tempat bersalin, dalam tempat ni dibacakan Al-Quran, saya kata ya sangat baik. Dibacakan dengan ayat al-Quran kerana ayat itu menenangkan jiwa. Tapi pilih, pilih surah-surah yang menenangkan jiwa sebab dalam Quran ada surah yang bercerita tentang kematian, cerita tentang neraka, cerita tentang kiamat. Nah, tapi pada bab tu ceritalah cerita yang contohnya surah Ar-Rahman, surah yang Allah berdialog dengan kita. Fabi ayyi ala rabbikuma <Syukur> tukazziban? Kullu man 'alaiha fan wayabqa wajhu rabbikadzul jalali wal ikram. Allah berdialog dengan kita. Kan ayat itu sangat menenangkan kita. Kan saya kata buka. Kan abang Seppi baru ini pun masya-Allah tabarakallah maka dibuat dibacakan sentiasa diperdengarkan dengan lantunan ayat Quran. Contohnya di MDC kan kita pilih untuk budak-budak kita kita perdengarkan dia dengan audio-audio uh, Quran yang sesuai dengan budak-budak. Contohnya Juz amma kita pilih surah-surah yang sesuai dengan budak-budak. Untuk orang tua waktu buat rawatan gigi, kita perdengarkan dia dengan surah yang berkaitan dengan orang tua. Dia orang bisnes, kita dengar dengan surah waqiah. Dia ni orang uh, engineer, maka ada ayat yang berkaitan engineering. Oh dia ni doktor, bagi ayat-ayat yang berkaitan dengan doktor. Maka Allah jadikan Quran itu sempurna kepada semua profession. Cuma kita nak pilih yang mana kita nak baca semua tak mampu maka ambillah yang mana yang kita mampu di saat tak boleh ambil semua jangan tinggalkan semua bayangkan 80% daripada struktur badan kita ini infranya adalah air maka manfaatkan biar air itu didatangkan dalam structure yang baik untuk dia juga tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab air adalah adalah makhluk Tuan-tuan dan saya juga adalah makhluk. Bawa dia untuk bawa kecintaan kepada Allah dan Rasul. Al-Quran ni tuan-tuan, Allah jadikan untuk mengetahui doktor dan semua TMDC dan yang menonton. Al-Quran ni ada 114 surah. Daripada 114 surah ni Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita. Dalam Al-Quran 114 surah 30 juz ada 1 juta 27 ribu huruf. Al-Quran 30 juz tu kan? Serta 14 surah 30 juzuk tu ada 1 juta 27 ribu huruf. Banyak tu. 1 juta 27 ribu huruf. Baik tuan-tuan. Daripada 1 juta 27 ribu huruf tuan-tuan. Maksudnya secara teknikal. Tuan-tuan dan saya yang khatam Quran. Tuan-tuan jutawan. 1 juta. Syarat nak mendapatkan satu nilai istilah million air adalah 1 juta. Ha, maka itu dia kata jutawan akhirat. Kita nak jadi jutawan Ramadan adalah dengan khatam Al-Quran sekurang-kurangnya sekali. Maka dapat jadi jutawan. Bangga kita, Masya Allah. Bukan bangga dengan manusia. Seronok kita mudah-mudahan dengan Allah seumur hidup aku sempat. Aku khatam quran dalam sibuk-sibuk ni kan. Boleh juga khatam quran satu kali. Satu juta dua tujuh ribu huruf. Dan siapa yang saya yakin bulan Ramadan yang dia istiqamah baca satu juzuk sehari. Kan? Untuk menghabiskan 30 hari, 30 juzuk, maka dia bacalah satu juzuk sehari maka siapa yang mengamalkan satu juzuk al-Quran setiap hari maka satu juzuk al-Quran mengandungi 34233 huruf tulis satu juzuk Al Quran mengandungi 21 muka surat bersamaan 34233 huruf baik eh ha? siapa yang baca satu juzuk ya 21 muka surat tu bersamaan 23000 nanti ha? maaf bersamaan dengan Uh, uh, 34,233 huruf. Baik, tuan-tuan. Dalam hadis Nabi kata apa? Barang siapa yang membaca Al-Quran, diberikan gajaran pahala, bukanlah pada alif lam mim itu dikira satu pahala. Tetapi alif diberi satu pahala, lam diberi satu pahala, mim diberi satu pahala. Dan ganjaran pahala itu bukan satu, diberikan sepuluh. Maksudnya, setiap huruf yang dibaca tu Allah gandakan dengan sepuluh kali ganda nilai ganjarannya. Ha, nah? Maksudnya 34,233 bersamaan dengan 342,233. 300,000 tu nak baca sejuzuk dapat. Ish, contoh kerja hari ni, kerja sejam dapat 300,000 gaji. Oh menerak bukan kata Dr. Aslan saya buat kerja tuan. Kan? Kerja hmm. sejam dapat 300,000 gaji tak cukup 300 ribu. Nabi sebut dalam hadis yang lain, Nabi kata apa? Bulan Ramadan, barang siapa yang melakukan ibadah kebaikan, digandakan pula dengan 70. Tadi dah 342 ribu dah. Ganda pula dengan 70 kali ganda ni dalam hadis ni. Maka bersamaan dengan 23 juta 963 ribu. 23 juta Allah bagi pahala. Buat kerja sejam ni. Baca Quran sejuzuk. Allah bagi pahala 23,963,333. Betapa kayanya Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Al-Khani beriman dengan Allah yang maha kaya. Yang memberikan rezeki. Jangan takut untuk bercita-cita juga. Untuk menjadi kaya di sisi Allah. Dan juga di atas dunia ni. Kan? Baca sejuzuk je tuan-tuan. Janganlah malas sangat. Kan? Takkanlah satu muka surat pun tak boleh Takkanlah nak dengar bacaan orang pun tak boleh Sebab Al-Quran ni doktor Ajaibnya Quran Baca dapat pahala Tengok dapat pahala Dengar dapat pahala Maksudnya tak laraklah nak baca Quran hmm, Tak apa buka radio Buka YouTube Buka Syekh al Atau buka Syekh Mishari Buka Syekh Imam Sudais Buka Syekh Jibril Bukanya uh, Hasbal, Has, Hasbalah Bukanya banyak ada khori-khori yang sedap bacaannya Kan? Ha, kita dengar. Dengar pun dapat pahala. Dia kata, Ustaz, telinga saya tak sehat Ustaz. Tak boleh dengar ni sangat. Tengok Quran. Bumbi Quran tak payah baca. Buka saja. Kamu melihat dan pegang itu pun dah dikira sebagai pahala. Sebab tu sunat kepada orang dalam bulan Ramadan. Kalau solat terawih sunat untuk kita buka dan baca Quran. Maksudnya, kita jadi imam terawih ni. Kan? Walaupun kita dah hapai dah surah tu. Kita pun nak semayang nak baca surah Ar-Rahman. Kita membuka naskah Quran. Walaupun dah hapai. Kita buka untuk niat tengok Dapat pahala tengok Allah Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun kita dah hafal dah, tapi kita tengok dengan mata sebab apa nak dapat pahala melihat al-Quran. Ar-Rahman 'allamal al Quran, khalaqal insan, 'allamahul al bayan, asy-syamsu wal qamaru bihusban. Kita tengok juga sebab apa nak dapat pahala dengar, pahala baca dan pahala tengok. Itu ha, kata ajaibnya Quran Tonton saya sebut satu benda tadi Juzuk Quran 23 juta pahala Allah bagi tuan bayangkan Kalau kita ya. baca Seperti Berta, al Imam Syafi'i Sehari Berta, khatam uh, dua kali Quran Kita baca Berta, macam Sayyidina Uthman Sehari khatam setiap kali Quran Tamim Ad-Dari Sehari yang khatam, khatam sehari Quran ya, Allah Dan sekarang yang pun yang ada yang banyak orang-orang yang setiap hari Mereka baca 3-4 juzuk Quran Saya jumpa guru saya Di Indonesia tahun 2019 Setiap hari dia baca 5 juzuk Al-Quran Setiap minggu dia khatam Al-Quran dah dalam kehidupan dia ribuan kali dia mengkhatamkan Quran betapa jutawannya di sisi Allah dia di atas dunia ni mungkin tak nampak kaya mana tapi di sisi Allah mungkin dia adalah manusia yang paling kaya dalam alam ni wallahu alam subhanallah masyaallah ustaz ya alright jadi kita nampak al-Quran saja pun dah dapat pahala dengar orang baca pun dapat pahala Ustaz, kalau kita contohnya lah kita tak tak reti lagi nak baca Al-Quran tetapi kita baca terjemahan tu Ustaz. So macam mana tu? Baca terjemahan saja Ustaz. Adakah ah masya-Allah baik soalan subhanallah. Baik pada orang yang tidak lancar membaca Quran macam mana kalau dibacakan dengan terjemahan Tadabur makna al-Quran maka tetap diberikan pahala. Tetapi sebaik-baiknya adalah membacalah al-Quran itu sendiri sebab al-Quran itu diturunkan dalam bahasa Arab dan Rasulullah pun belajar al-Quran dengan bahasa tersebut maka kita juga kena usaha untuk belajar. Baik. Berita baik pada siapa yang mungkin bacaan Qurannya tak lancar tergagap-gagap, tersekat-sekat masih belum baik bacaannya maka Rasulullah sebut dalam satu hadis Nabi kata, barang siapa yang takak-kak apa mana takak-kak ni? yang gagap, yang tak lancar yang tak fasih membaca Al-Quran dan dia berusaha untuk baca Al-Quran Nabi kata diberikan dua ganjaran pahala yang pertama, pahala membaca Al-Quran yang kedua, pahala bermujahadah untuk membetulkan bacaan Al-Quran maksudnya kalau saya ataupun orang yang mungkin bacaan dah baik, hanya dapat satu pahala. Pada satu pahala tu kontak tadi lah. 10 kali 70 apa semua tu. Tetapi barang siapa yang bacaannya tidak lancar, mungkin zaman muda buah kelas agama ponteng. Kan? Ayah mak suruh pergi hantar, pergi mengaji, mengaji malam-malam, dia pergi main mendaling. Tak apalah itu zaman yang sebelum. Moga Allah ampunkan yang sekarang betulkan. Better late than never. Lebih baik lambat daripada tak berubah untuk memperbaiki langsung Al-Quran. Maka berita baiknya Nabi kata diberikan dua ganjaran pahala daripada orang yang biasa. Let's say lah kita kata tadi, baca satu juzuk pada orang biasa dapat 23 juta pahala. Tetapi pada orang yang tidak lancar dan usaha mujahadah dia, diberikan double pahala bersamaan dengan 46 juta pahala kalau convert dengan duit lah. Bukan nak convert duit tapi nak bang kata besarnya ganjaran pahala. Maka terus belajar. Jangan malu. Lebih lebih baik kita malu dengan Allah untuk kita berjumpa Allah dalam keadaan hapai ilmu dunia ni macam-macam. Ui, ilmu ilmu komputer ni terer habis tu. Ilmu pengurusan syarikat, tebak dia. Ilmu saham, tebak dia. Ilmu perubatan, canggih dia. Boleh tahu semua masalah tiba-tiba main bab Quran tergagak-gagak malu kita dengan Allah kan maka biarlah ilmu dunia Allah bagi kita ambil juga ilmu akhirat sebagai persediaan untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala masyaallah ya itu kita belum lagi berbicara tentang malam lailatul qadar ustaz itu baru kita membaca al-Quran saja kalau kita masuk pula berkaitan dengan ada satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan. Ha, itu berapa pula multipli multiplicationnya Ustaz. Ya? Bukan lagi jutawan, bukan lagi bilion. Tapi kita pun tak tahu nak kira berapa besarnya anugerah Allah SWT Ustaz. Ya, macam mana Ustaz? Macam mana, macam mana? Malam Lailatul Qadar kita belum masukkan lagi cerita ah, tu. Ah, masya-Allah ya. tu. Allah janjikan dalam Al-Quran dalam surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alf shah. Ah, pada malam tu Qadar itu Allah jadikan khairum min alf shah lebih baik daripada seribu bulan. Tuan-tuan bayangkan pada malam Lalu Khadar, tuan-tuan dengan saya bangun, maka tuan-tuan automatik confirm jadi jutawan. Kalau tuan-tuan bersedekah pada pagi Lalu Khadar itu, seringgit bersamaan dengan seribu bulan tuan-tuan sedekah dengan nilai yang sama. Kalau tuan-tuan bangun malam itu dengan membaca Al-Quran, seperti seribu bulan tuan-tuan bangun baca Al-Quran. Kalau pada malam Lalu Khadar itu tuan-tuan bangun dengan Uh, zikir maka sama dengan seribu bulan zikir. Ibu-ibu bangun malam Laitu Khadar buat sediakan makanan untuk suami dan anak-anak macam seribu bulan kebaikan kamu menyediakan sarapan pagi atau sahur kepada anak dan uh, suami kamu. Tapi kalau bangun pagi Laitu Khadar bangun kencing saja Allah macam kencing seribu bulan tak padan tuan-tuan. Kan? -tuan. <laughs> seribu bulan malaikat tanya ni buat apa? Hmm, malam tu kadar bangun kencing je lah. Kan? tu lena balik sayang. Maka jom tuan-tuan. Long waktu kita 10 malam terakhir by who or by luangkan masa kita dengan Allah. Malah tak mana pun kalau Allah jentik hati terjaga bangun pagi itu baca qul huwallah pun tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabi sebut dalam hadis barang siapa yang membaca surah Al-Ikhlas maka bersamaan membaca dia satu per tiga Al-Quran. Ha, ni dok bangun, terkejut kena liga jebon, kena liga dengan hantu, ha, terkejut, lepas tu tidur balik. Allah, betul hantu kata patut aku cekik mampu buang dia ni. Kan? Allah dah bagi bangun pagi macam tu. Allah pilih dia untuk jaga. Kenapa tak mengambil peluang untuk beribadah sekurang-kurangnya. Berzikir kepada Allah. Kurang-kurangnya bertasbih kepada Allah. Kurang-kurangnya beristighfar kepada Allah. Tidak mahal perkataan astaghfirullahalazim. Tidak susah perkataan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tetapi kenapa susah untuk kita buat? maka pastikan 10 malam terakhir kata Aisyah radhiyallahu anha Rasulullah ketika masuk 10 yang terakhir nabi akan sibukkan malam hari dia dengan ibadah nabi akan lock waktu tu tak ada benda lain fokus dengan ibadah tuan-tuan setahun dah kita sibuk dengan dunia kita setahun dah kita sibuk dengan dunia kita apalah salahnya daripada 365 hari ambil 10 hari yang last ni untuk spend waktu kita dengan Allah pula. Bukan hanya kena semayang semata-mata. Buatlah apa-apa ibadah. Kalau tak larat sangat, dengar ibadah pun tak apa. Apa mana dengar ibadah? Dengar pengajian. Dengar bacaan Quran. Dengar pengisian-pengisian rohani. Mudah-mudahan Allah memberikan ganjaran Lato yang akan meningkatkan martabat kita bukan sekadar jutawan dunia atau jutawan Ramadan. Kita nak jadi mulia sebagai orang yang kaya dengan amal dan reda Allah di sisi Allah Subhanahu SWT. Masya Allah, Masya Allah Ustaz. Alhamdulillah. Jadi di dalam uh, FB Live kita ni Ustaz ada beberapa pertanyaan. ya. Antara pertanyaan yang lain tu adalah macam mana keadaan untuk wanita yang period dalam tempoh 10 malam yang terakhir ni Ustaz so macam mana dia nak uh, memeriahkan nak mendapatkan 10 malam uh, yang Dr. terakhir ni suara doktor mute eh doktor suara doktor hilang ha mungkin uh, dapat dengar boleh atau saya saya jawab tadi soalan tanya uh, saya dengar separuh tadi okey dah Okey silakan. Silakan uh, Berkaitan kalau perempuan yang uzur syar'i, uh, datangnya haid ataupun mungkin yang nifas ataupun baru bersalin maka nifas. Baik pada orang yang uzur syar'i maka apa yang boleh dibuat ibu-ibu yang dirahmati Allah, Allah sayang kamu, Allah bagi kepada kamu kerehatan yang tidak ada pada orang lelaki. Kan? Uh, tetapi apa yang boleh dilakukan ibadah, maka saat kamu seorang isteri meredai pada ibadah suami dia. Maksudnya, dia tolong bangunkan suami. Dia kunci jam, gerak abang, bangun abang, bangun khair mulai abang. Abang, bangun abang, semayang tarawih. Abang, bangun abang, zikir. Abang, bangun. Maka dengan ajakkan tadi, dia akan mendapat pahala sebanyak mana yang suami dia buat. Seorang ibu, seorang mak membangun pagi, menyediakan sahur kepada anak-anak dan suami dia, kepada keluarga dia. Maka Allah memberikan ganjaran pahala sebanyak mana saat yang berjalan itu, itulah nilai ganjaran dia. Seorang ibu bayangkan bangun goreng ikan. Ikan tu jadi saksi depan Allah nanti. Ya Allah, ni dah lu maklum ni. Ya Allah, kajar bangun pagi goreng ikan dia. Ya? Kan? Maka Ya Allah bagilah dia ganjaran pahala disebabkan dia menyenangkan anak-anak dan suami dia. Makcik, makcik, ibu-ibu kan bangun pagi buat sambal belacan. Sekali tumbuk, pum satu pahala. Dua kali tumbuk, dua pahala. Tiga kali tumbuk, tiga pahala. Seribu lapan ratus kali tumbuk, pecah. Lesung batu tu, seribu lapan ratus pahala. Tumbuk, tu, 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 tu. Suami kata, awak tak habis lagi tumbuk. Ustaz kata dapat pahala. Dapat pahala sepanjang masa. Kan? Duduk bangun pagi, basuh muka ni. Basuh muka sebab apa nak bagi segar. Kita uzur syar'i nak semayang, tak boleh. Kita basuh muka tu setiap air yang mengalir di muka kita ni jadi saksi depan Allah. Walaupun kita tak mampu, tak boleh berwuduk, kita tak boleh semayang, kita tak boleh baca Quran, dikira sebagai pahala. Dan orang perempuan yang dalam uzur syar'i boleh untuk dia berzikir. Kan? Suami tengah semayang, dia duduk sambil-sambil duduk santai tu, zikir, apa zikir-zikir yang dianjurkan? Nabi sebut dalam hadis. Nabi kata, "Afdhal zikri fa'lamu annahu la ilaha illallah." Sebaik-baik zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. So ibu-ibu, kakak-kakak bangun pagi-pagi itu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adapun Uh, Nabi kata apa? Na dalam kehidupan, perbanyakkan istighfar. Mari kita istighfar. Ya Allah, ampunkan dosa kami. Ya Allah, dosa suami aku. Ya Allah, dosa isteri. Dosa anak-anak aku. Ya Allah, ya Allah, suami aku. Ya Allah, dia selalu isyak okok. Ya Allah, ya Allah, suami aku. Ya Allah, dia selalu tengok web seksi. Dia tengok TikTok. Ya Allah, ampunkan dosa dia. Ya Allah, kita minta kepada Allah walaupun dalam keadaan uzur syar'i. Uzur syar'i hanya terhalang ke atas dia untuk buat haji, buat umrah, untuk baca Quran, untuk dia solat Tetapi tidak menghalang daripada ibadah amal yang lain seperti berzikir, mengingatkan diri kepada Allah, menyediakan keperluan rumah tangga dia. Ha, itu adalah pahala bonus. Ingat nak, para isteri tidak menjadi kewajipan untuk kamu buat makanan untuk suami. Kewajipan itu kewajipan suami. Tetapi kamu bangun pagi, kira kamu buat kerja suami kamu. Bayangkan, di tempat kerja, kita buat kerja orang. Kita tolong buat kerja orang yang dia tak mampu buat. Dapat pahala ke tidak? Dapat. Apatah lagi dalam urusan rumah tangga, of course sebaik-baik ini. Sebab tu orang perempuan, Allah janjikan, kamu jaga apa yang Allah perintahkan, kamu taat kepada suami kamu selagi mana tidak melanggar syarak, maka kamu boleh masuk syurga dengan mana-mana pintu yang kamu berkehendak. Ha, tu orang perempuan. Orang lelaki tak ada ganjaran tu. Ini Nabi sebutlah hari ini. Orang perempuan, taat semua perintah Allah Semayang, zakat puasa apa semua ni kedua ikut taat kepada suami selagi tak buat benda yang haram ha kalau suami buat benda yang tak betul tak betul lah tak boleh tak boleh ikut tapi yang selagi benda itu tidak bertentang dengan syarak kamu ikut maka Allah kata apa pilih mana-mana pintu syurga yang kamu nak masuk masya-Allah ana ha wallahu masya-Allah subhanallah ya jadi uh, tak ada alasan Boleh -dok doktor alasan suara doktor hilang ha. Alright, testing testing suara. Dapat dengar oh, tak suara. Tak dengar, tak dengar suara tu. Okay, saya tengah uh, tengok line. Assalamualaikum. Dapat jelas? Ada orang. Okay, Alhamdulillah. Jadi soalan... Uh, anda tak dengar kata... suara doktor ke dekat anda seorang je? Ha, uh, saya dapat dengar suara dan uh, boleh uh, komen di boleh. FB Live. Boleh komen di FB Live sekiranya tak dapat dengar suara. ya. Yeah? Alright. Jadi alhamdulillah uh, tak ada alasan sama ada kita ke, ada keuzuran ya sama ada kita ada benda-benda uh, yang lain untuk kita memakmurkan memeriahkan 10 malam kita yang terakhir ya kita tak dapat pegang al-Quran secara direct tetapi ada perkara-perkara yang kita boleh buat. Ha apa yang ustaz cakapkan tadi sediakan makanan bukannya kewajipan. Ah ha, dengar ni kepada suami-suami termasuk saya sendiri, <laughs> itu bukan kewajipan sebagai seorang isteri tetapi bila dia dapat buat kerja itu, maknanya besar sangat pahalanya sebab dia telah menolong untuk ahli keluarga itu, seisi keluarga itu dapat memberikan, dapat menyediakan makanan sahur, makanan berbuka. Masya Allah itu pun dikira jutawan Ramadan juga masya-Allah ya. Jadi sahabat-sahabat sekalian, uh, kami di My Dental Care juga bila kita relate dengan kesihatan dengan bulan Ramadan ini iaitu berkaitan dengan kesihatan pergigian ya. Bagaimana kita melafazkan ayat-ayat Al-Quran, bagaimana kita uh, mengucapkan zikir-zikir sekiranya kesihatan mulut kita, sekiranya kesihatan gigi kita kurang baik, maka tak sempurnalah kita melafazkan mahraj-mahrajnya. Mungkin dalam uh, kita solat sendiri pun, yang paling-paling penting adalah bagaimana kita membacakan Al-Fatihah itu sendiri. Ya, nah, Jadi di bulan Ramadan ni sekiranya ada yang memerlukan Uh, improvement kesihatan gigi dia Bolehlah uh, Take My Dental Care Kita ada 10 cawangan di sekitar Lembah Kelang Dan sekarang ni Ustaz Kita ada buat uh, Rawatan selepas Terawih ha, Maknanya pukul 9 hingga 10.30 tu kita buka Sebab ada juga Cadangan-cadangan uh, daripada sahabat-sahabat kita dia risau untuk mendapatkan rawatan pada siang hari. Takut tertelan air. Tengah suction tertelan air. Ha, jadi kita beri kelonggaran. Kita buka selepas solat tu itu. Ha, kita ada buat rawatan. Masya yeah? Allah. Ha, jadi sahabat-sahabat uh, yang berada di sekitar Lembah Kelang. Bolehlah uh, tag My Dental Care. Nanti saya komen di dalam uh, chat kita untuk dapatkan informasi yang lebih lanjut ya. Alright. Uh, so ustaz uh, masa sangat mencurum burui kita ya. Hari ini hari Jumaat ya. Tak tahu di area Sungai Petani sana boleh solat Jumaat seperti biasa ke? Kalau di Selangor ni masih ada hadnya. Uh, tetapi untuk wilayah Persekutuan Putrajaya uh, kita dah boleh solat di sana ya. Jadi daripada Ustaz sendiri kita boleh wrap up untuk tiga minit yang terakhir ni Ustaz untuk kita rangkumkan kita ada bercerita tadi tentang macam mana Al Quran kita bacakan dalam satu juz kita lebih dapat lebih kurang 23 juta huruf di dalam satu juz ya dan juga kalau kita dapat memberikan sumbangan kita dapat memberikan sedekah kita ataupun di dalam Al-Quran itu sendiri kita dapat mendengar sahaja, lihat sahaja begitu besarnya hikmah yang kita dapatkan. So, mohon uh, summary -kan dia Ustaz. Wrap dalam tiga minit terakhir dia Ustaz. Silakan Ustaz. Okay, baik. Alhamdulillah, terima kasih kepada sahabat saya Dr. Aslan. Masya Allah, uh, seorang yang saya sangat kagumlah dari segi tubuh badan yang kecil tetapi jiwanya sangat besar untuk uh, memberikan manfaat dalam bidang yang Allah pilih dia untuk buat. Uh, Subhanallah. Baik. Selamat uh, untuk uh, penutup ataupun uh, kesimpulan lah pada hari ini. Pegang pada satu benda, jangan semata-mata bercita untuk kaya di dunia. Tetapi bercitalah untuk kaya di akhirat. Kerana orang yang kaya di akhirat, Allah akan memberikan dia kekayaan di dunia. Sebab kekayaan di dunia bukanlah kekayaan yang bersifat kepada harta semata-mata. Saat Allah memberikan kesihatan yang baik itu adalah dan kebahagiaan. Saat so, Allah memberikan anak-anak yang baik juga adalah kebaikan. Saat so, Allah memberikan pasangan yang baik itu adalah jutawan pada kita. Sebab kalaulah menilai harta semata-mata Steve Jobs itu mati dalam keadaan yang dia tak bahagia. Dia kata apa? Duit hanyalah simbol. Nah, maka sebab tu jadilah jutawan akhirat sempena Ramadan ini rebutlah peluang dengan apa yang kamu ada dengan apa yang kamu mampu maksimumkan semaksima mungkin kalau kamu sebagai suri rumah apa salahnya masak bagi lebih sedekah kepada jiran kalau kamu sebagai orang yang bekerja tak sempat nak masak beli di bazar setiap hari lebihkan belian kemudian kita sedekah kepada orang lain kalau kita sebagai orang yang boleh mengajar ajarkan lebih banyak orang dalam bulan Ramadan sebab ilmunya lebih-lebih bermanfaat kalau kita orang yang berduit manfaatkan dengan memperbanyakkan sedekah jariah. Sedekah jariah bulan Ramadhan ni bagi banyak. Untuk makluman doktor, Alhamdulillah, insyaAllah, sekejap saja lagi kita akan launching satu kempen di Madad. Kami dah setahun doktor tak buat apa-apa kutipan, so ramai orang tanya kenapa tak buat kutipan so saya dah bincang dengan tim, insyaAllah sebelum Jumaat, dalam lebih kurang 10-15 minit lagi, kita akan launching satu kempen untuk kita siapkan bangunan asrama, tiga tingkat untuk para pelajar kita ada 3,000 permohonan yang nak masuk ke Madad. Kita tak mampu nak ambil semua tapi kita cubalah semaksimal mungkin untuk bantu termasuk kita menulis buku dan bagi kepada semua yang nak masuk tu. Tak boleh masuk sini tak apa. You ambil buku. Ini ha, macam buku ni kan. Ha, kita siapkan buku mudahnya menghafal Quran. Tapi kita tak jual. Kita bagi je kepada orang yang perlu macam mana teknik yang kita guna pakai untuk menghafal Quran dengan cara yang mudah ha, untuk bermanfaat lah. Ha, so daripada situ kita akan buat insyaAllah ha, pembinaan fasa kedua mensiapkan asrama. So, doktor sebagai MDC, doktor doa lah. Moga Allah permudahkan perjalanan kita. Tak banyak kita mohon. Kita sejuta je kita nak kutipan. Bangunan harga 2.5 juta. 1.5 juta lagi. Saya akan fokus kepada korporat dan bisnes yang kita adalah. Daripada saham dan sebagainya. Daripada saham kita dah buat. Alhamdulillah 500 ribu untuk kos tersebut. So, lagi 1 juta. Saya akan fokus kepada geng-geng kawan-kawan korporat. 1 juta lah je kita open kepada orang ramai sebab saya rasa semua orang nak merasa kebaikan tersebut saya pun uh, usaha yang lah yang terbaik untuk kita bagi di sini full pendidikan percuma uh, kita bukan perniagaan uh, Di madrasah kita tahfiz kita we are not making money we are uh, kita terpaksa keluarkan duit tapi itu telah keseronokkanlah bila boleh melahirkan para hufaz dan sebagainya insyaallah. Mohon doa daripada doktor dan semua yang terlibat daripada MDC dan yang menonton mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan. Tunggu tuan-tuan pergi di madatcenter.com untuk apa-apa yang tuan-tuan nak tengoklah insyaallah. Jadi uh, saya doakan semua yang menonton ni. Saya sumpah dan saya doakan tuan-tuan jadi jutawan dunia akhirat yang bermanfaat dunia akhirat bukan semata-mata Ramadan tetapi dalam kehidupan seharian kita insyaallah. Jadi sekarang tu dulu saya serah balik kepada Dr. Aslan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih yang tak teringgal kepada al Ustaz Muhammad Yakub Yusra, ya. Dan insya-Allah kita sama-sama berazam, ya, untuk kita membantu mandat Usaha yang sangat-sangat mulia yang sedang dibangunkan oleh Ustaz Yaakob Yusrah dan timnya, Insyaallah, ya. Dan inilah masanya untuk kita menjadi jutawan dunia dan akhirat. Inilah masanya sebulan dalam setahun saja yang kita digandakan pahala berkali-kali ganda. Bukan saja amal yang kita buat, tetapi juga sedekah yang bermanfaat kepada. Orang-orang di sekeliling kita. Jadi terima kasih sekali lagi. Kepada sahabat-sahabat yang menonton. Uh, di dalam uh, FB Live kita. Saya nampak sekarang ni masih ada 120 uh, view. 120 mata yang sedang melihat kita. Semoga usaha kita yang sedikit ini. Di bulan Ramadan ini. Sekurang-kurangnya dapat memberikan suatu impact kepada diri kita terutamanya kami sendiri di MDC untuk kami mengingatkan sesama kami ya macam mana kita nak menjadi jutawan di dunia dan di akhirat dalam bulan Ramadan ni dan juga semoga bermanfaat untuk sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan-puan yang bersama-sama dengan kita pada pagi Jumaat yang mulia ini. Amin ya rabbal alamin. Amin. Jadi Amin. itu saja daripada uh, tim MDC Team My Dental Care ya. Saya ucapkan uh, selamat menempuh 10 Ramadan yang terakhir dan insya-Allah uh, mungkin uh, tak uh, terlalu cepat juga untuk kita mengucapkan selamat menyambut Aidilfitri yang akan menjelang tiba ya. Tetapi kita mesti ingat new normal hari raya dengan keadaan new normal jaga SOP kita supaya kita dapat memutuskan rangkaian COVID yang sedang berlaku di masyarakat kita kita jaga diri kita kita jaga keluarga kita dan kita jaga negara kita sekian saja daripada saya saya Dr Aslan Baco Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Thank you very much. Terima kasih Ustaz Yaakob. Terima kasih kepada tim MDC, Terima kasih kepada yang menonton semuanya. Selamat hari Jumaat. Salam Saidul Ayam. Assalamualaikum. Salam.